Okay guys, dan selamat datang ke channel Simple Investor. Jadi hari ini kita baru saja dapat berita yang sangat-sangat-sangat tergempar, yang di mana company Tesla, company yang menghasilkan kereta elektrik itu, yang diketuai oleh CEO-nya Elon Musk, orang yang paling kaya nombor satu dalam dunia sekarang ini. Jadi company Tesla ni telah membeli Bitcoin sebanyak 1.5 bilion US dollar dalam bentuk Bitcoin lah. Dan dia beli ni pada bulan Januari, maknanya bulan lepas, sekarang bulan Februari kan, maknanya daripada bulan lepas lagi dia dah beli sebenarnya, waktu yang banyak dip, banyak jatuh tu semua dia dah beli. Dan hari ni bulan 2 baru keluar report yang menunjukkan dia dah beli, maknanya dia beli dulu barulah keluar report. So efek dia pada market memang sangat dahsyat. Tapi jadi saya tunjukkan. Jadi sekarang ni kita nak tunjukkan tentang dia punya pernyataan lah, kenyataan yang menunjukkan dia punya company punya statement tentang dia telah pun invest sebanyak 1.5 bilion lah dalam bentuk Bitcoin. Okay, mari kita tengok kat YouTube ni. Okay guys, so jadi ini saya buka YouTuber ni. YouTuber ni ialah Mick Kevin. Dia memang orang yang famous lah dalam dunia finance. Satu dunia kenal dia dalam YouTuber. Di antara YouTuber finance yang paling terkenal. Jadi saya akan tengok lah dia punya review. Okay, ni yang besar ni adalah surat penuh dia lah tentang apa yang Tesla dah buat. Jadi okay, jadi nampak di sini in January pada 2021 Tesla telah membeli, maknanya bulan lepas tau dia beli, bukannya hari ni, bukannya minggu ni, bukan bulan ni, minggu bulan lepas dia dah beli Bitcoin. Alright, jadi Tesla ni okay, matlamat dia invest dalam Bitcoin ni adalah untuk menggunakan duit dia yang liquidated, maksudnya duit yang ada, duit yang tengah spare part lah, duit yang tak buat apa-apa. Dia menggunakan, dia membeli Bitcoin untuk maximize return yang warna hijau ni. Maknanya matlamat dia invest bukan sebab nak preserve duit dia daripada segi inflation ke apa, sebab dia nak maximize return. Okay, jadi korang bayangkan, korang ada 1.5 bilion, korang nak invest ke kat tempat yang korang tak yakin, yang korang rasa was-was dan korang tak percayalah kebolehan dia? Mesti korang akan invest kat tempat yang betul-betul boleh memberi pulangan. Jadi boleh nampaklah kat sini yang Tesla ni memang yakin dengan Bitcoin. Elon Musk pun boleh tengok lah, yang sebelum ni dia ada tukar Twitter dia, bio Twitter dia menjadi Bitcoin. So boleh nampak tak apakah yang akan jadi? So next time in future mestilah dia akan beli lagi. Okay, jadi nampak eh, kat sini dia kata thereafter we invest and agree 1.5 billion in Bitcoin. Maksudnya dia telah invest sebanyak lebih kurang 1.5 billion US dollar dalam bentuk Bitcoin. Dia dah beli, Tesla dah beli 1.5 billion. 1.5 billion ni banyak, kalau dalam ringgit 4 billion. Okay, jadi yang purple ni pula dia kata moreover we expect to begin accepting Bitcoin as a form of payment for our product in the near future. Bermaksud selepas ni Tesla juga akan menerima Bitcoin sebagai bentuk pembayaran untuk kereta dia lah ataupun apa-apa produk dia dalam masa harapan. So lepas ni maknanya okay, Bitcoin ni memang dah boleh jadi sebuah benda yang usable dalam dunia realiti. Maksudnya korang boleh gunalah Bitcoin ni dalam bentuk realiti, bukannya sekadar investment naik turun nilai je, tapi actually korang boleh gunalah dalam dunia betul untuk beli kereta. Dalam bentuk Tesla ni korang boleh beli kereta dia menggunakan Bitcoin. So kita dah boleh nampak future Bitcoin macam mana lepas akan datang masa ni. So basically kalau korang invest dalam stok Tesla, maknanya korang akan invest dalam Bitcoin je lah. So Tesla sekarang adalah stok kereta yang paling besar market cap dia dalam dunia, iaitu lebih kurang dalam 800 bilion US dollar. So memang sangat tinggi eh, market cap tu memang tinggi. Alright, jadi boleh nampak eh, warna hijau yang ni dia kata dia Tesla ni intend to hold this asset long term. Maknanya dia akan, sebab dia tahu yang Bitcoin ni dia punya nilai dia fix, maknanya tak limited, iaitu boleh sebanyak 21 juta saja. Compare dengan dia ada apa inflation rate, kalau dalam fiat lebih kurang ni lah, crypto macam Ethereum ada inflation rate dia. Tapi itu depend lah, depend ikut Vitalik, kalau dia nak ubah dia akan ubah. Tapi Bitcoin hanya ada 21 juta, itu memang dah kod dia dah fix, tak boleh nak ubah dah. So boleh nampak lah kat sini kenapa dia nak intend, Tesla ni nak intend to hold the asset long term. Memang plan dia nak invest, nak simpan, nak hold benda ni long term. Saya pun akan menggunakan strategi yang sama. Sebelum ni memang saya dah hold je, naik ke turun ke pun saya hold lah. Alright guys, jadi korang boleh nampak yang ni ialah Bitcoin. Kita tengok eh, tengok harga dia macam mana. Ni pada paras 39,000 tadi sebelum dia fly, terus terbang eh selepas Tesla kata dia telah pun membeli Bitcoin, terus fly sebanyak berapa persen ni, banyaklah dalam, kalau total tadi yang belatas ni iaitu sebanyak 15% yang naik.
Okay, jadi contohnya pagi tadi saya membuat video pagi tadi saya membuat video ini ialah Bitcoin saya, high risk product ni, iaitu tergolong dalam pool saving. Pagi tadi saya buat video dalam lebih kurang 1,004, sekarang naik 1,006 Okay, sebab Tesla keluar berita tadi tu je, saya ni BTC saya dalam ni telah pun naik kepada 1,006. Maksudnya saya meningkat RM200 macam tu saja. So memang banyaklah potential income hasil daripada investment dalam crypto ni lah. Alright, jadi overall ni tadi, kalau dalam video tadi saya tadi dalam 2,900, sebabkan news ni keluar daripada sini, daripada 2,900 dan naik 3,208, lebih kurang RM300 lah naik improvement dalam masa sehari. So korang boleh nampak lah betapa gila-gilanya investment dalam dunia crypto ni. Sekarang ni kalau kat Twitter, Bitcoin menjadi yang paling trending paling trending dekat Twitter. And then kalau korang scroll nampak ni Tesla, semuanya akan menceritakan tentang Tesla. Bitcoin ni memang tengah trending, semua pasal Bitcoin, Tesla, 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 Tesla. So semua pasal Tesla sekarang ni. JP Morgan adalah banking daripada USA ataupun United States lah. JP Morgan ni sebuah bank lah, macam CIMB Bank ke Maybank ke, ni nama bank tu je lah, JP Morgan. JP Morgan ni memang tak betul lah, memang kejap-kejap ubah. Okay, 5 minggu lepas dia cakap Bitcoin boleh cecah 125, lepas tu minggu ni jatuh 31,000, dia cakap dia takkan lepas 40k. Jadi JP Morgan ni memang mengerut, memang tak betul lah JP Morgan ni. Daripada dulu dia, sebab dia orang banking kan, dia manalah suka benda ni, dia hentam je. Bila dah naik, dia kata akan naik lagi, padahal nak jatuh. Bila dah jatuh, dia kata tak boleh naik dah, padahal nak naik. Dia akan cakap vibe besar lah. Jadi boleh jadi macam signal juga lah benda ni. Kalau nak naik, kalau dia cakap naik sebenarnya turun, kalau turun sebenarnya naik. Jadi JP Morgan tu memang banking yang ngarut. And then Tesla kata dia buy for 1 for 5. Banyak lah. Okay, Michael Saylor ni adalah orang yang antara paling famous lah dalam dunia Bitcoin. Dia antara, okay, company dia saja, company dia dah berapa bilion ataupun pun dah berapa banyak bilion invest dalam Bitcoin, Michael Saylor ni. So boleh nampak tak, pada tahun 2020 Disember, iaitu dalam 2 bulan ataupun 3 bulan lepas, 2 bulan lepas, Michael Saylor ni kata Tesla boleh convert lah daripada USD kepada BTC. Dia tanya, are such transaction even possible? Ini Disember 2020, maknanya selepas dia tanya ni, sebulan lepas ni terus dibeli . So korang bayangkan, kalau company yang antara yang company yang paling famous dalam dunia telah pun start invest dalam Bitcoin, korang rasa company-company lain ni tak nak join ke? Tak nak start invest, tak nak lepas, nak lepaskan ke peluang yang sebegitu indah macam ni? Jadi itu korang decide sendiri. Macam saya Bitcoin holder, saya dah start beli Bitcoin ni daripada harga dia RM70,000 lah, RM70,000, dan sampailah sekarang dah RM170,000. Tapi masa RM70,000 tu saya masuk sikit sebab saya baru nak kenal, masa saya baru nak belajar kan. Jadi sekarang ni dah harga RM170,000, sebab tu saya jadi Bitcoin holder. Sebab saya invest, dah start invest tu, masa tu invest, saya start invest tu dia dah positif sampai dia jatuh baru-baru ni, saya punya investment still positif lagi. Sebab tu saya tak kisah sangat Tapi macam kawan-kawan saya yang macam dia baru start invest dan bila ada dip ke apa ke, yang tu memang akan buat dia sakit hati lah. Memang tercabar dia punya kesabaran, keimanan dia. Memang itu adalah antara halangan ataupun dugaan lah kalau korang start investment dalam korang punya crypto ni lah, dalam dunia crypto ni. So tapi in the long run, korang akan jadi macam saya lah, sebab korang dah sentiasa profit . Jadi korang dah relax dan korang yakin dengan dia punya Bitcoin fundamental ni. Korang boleh nampak lah long term memang akan jadi makin lama makin mahal, sebab nilai dia sama je, tak bertambah seperti duit fiat lah. Fiat sentiasa bertambah. Bank boleh print bila-bila masa je duit tu, dia tekan je enter, tekan tambah 0000 berapa, 1 trillion, 2 trillion, dia tekan enter terus boom, duit dia dah beranak macam tu je. Tapi kalau Bitcoin limited, hanya 21 juta saja. Alright guys, so itu sajalah penceritaan saya tentang Bitcoin ataupun juga tentang Tesla yang telah membeli Bitcoin pada hari ini. Kalau korang belum ada lagi account Binance, korang boleh guna referral code ini atau menggunakan link yang berada di bahagian komen dan juga description. Okay, jadi kalau korang belum juga tekan button like dan juga subscribe, sila tekan sekarang. Korang memang terbaik. Kita jumpa lagi pada video akan datang. Ciao.